Bagi sifil saja, sifil ni kita ada buka 4 kertas kesihatan di mana yang saya sebut tadi ya. 4 IP dibuka. Okey. Sifil sekarang ni tangkapan sehingga 8 pagi tadi 102 yang telah ditangkap. Jadi pecahan dia ialah 49 Melayu, India 44, China 1 dan India Muslim 8. That's latest. Sehingga 8 pagi tadi. Ya, dari sudut kesihatan ni saya boleh mengesahkan bahawa rakaman percakapan telah kita ambil dan kita akan melengkapkan kesihatan untuk dirujuk kepada pihak pendawa raya.